Saya sebenarnya kurang jelas mengenai butiran 10,000 iaitu perkhidmatan bantuan dengan 50,000 pengangkutan udara. Saya dah baca tadi kata ada peruntukan untuk pencarian atau untuk mencari MH370. Tapi saya minta penjelasan lebih lengkap lagi lah. Apa dia maksud butiran 10,000 dan 50,000 itu? Kemudian butiran 60,400. Saya nak tanya adakah pihak kerajaan masih kena membayar ataupun memberi subsidi kepada sekolah-sekolah memandu ini? Kerana kalau kita tengok banding dengan dulu dengan sekarang, jauh pemandu atau orang yang nak mengambil ujian itu kena bayar yurannya yang agak tinggi. Tapi kalaulah kerajaan terpaksa bagi lagi tambah, saya rasa agak beratlah beban yang ditanggung oleh kerajaan. Terima kasih. Ya, Bandar Kuching.